Mi ni tu. Biar pendio na pha ni tu. Ada. Ya. Salah. Vậy nông, nào nốt. Vậy. Nào nốt. Ya. Kermi. Ini hampir terlaksana ke depan. Yang. Siami.
Ya aku naik mi. Dekat mi. Amen. Ya aku naik mi. Bado. Coba dengan kena Ojo. Kermi, jangan kenal me. Ya. Mentonong betul. Ya. Berniam. Ya kepada. Berniam. Mentonong betul. Kermi ya kepada ya. Ya kepada dengan me. Kami atu. Juban, lecap mama, lenang mama. Kami ilek sang dak miriki kat detai sang. Kemana dah mau dah? Wano lek kat sini pun. Kemana nur power bor? Ngati bi o le ni daw ra. Nadoi daw yap iti. Hadoi daw 𝗙𝗢𝗚𝗪𝗏. Kam ni dah berutak peniam. Dekat mi, entah oriki ora bor ngajai ni. Entah o. Bidu ra pa sini. Panak yang ngahit tombor. Ha? Tombor? Ha. Ni dah pelik Ricky nga. Buat dia jap kat tele. Dia penjap tombor nga. Juban, mami nga. Lempen cep nga ngam siang tua. Dekat mi. Dah dengar berkelah. Mana kelam em jeng map dia mah. Tim yang dekat mi. Uriki dekelau. Do kelak ke eti. Mem dia manukam mencuba menjok siang thok ki mia. Tang wendok kelak ke eti. Siang thok ki. Kaman te mia. Dekat mi kwa biang em di bentai mia yang mi. Mahal dia mak mi Ricky. Skin aja baski. Misalnya dia cak. Nabah nak boleh kita mama. Bapa siapa? Kini kita nak pun apa cerita ni? Yang play Ricky.
Dengar mi, Juban. 𝗬𝗢𝗚𝗏𝗧𝗏 mah, pergai bingama. Mari. 𝗬𝗢𝗘𝗧𝗏 𝗬𝗢𝗡𝗧𝗏 𝗬𝗢𝗡𝗧𝗏 Penyo 𝗬𝗢𝗡𝗧𝗏 𝗀𝗢𝗡𝗧𝗏 Omto 𝗬𝗢𝗡𝗧𝗏 𝗬𝗢𝗡𝗧𝗏 sedang 𝗬𝗢𝗡𝗧